Assalamualaikum dan selamat pagi kawan-kawan semua. Hari ini Cikgu Izzah nak perkenalkan satu huruf kepada kawan-kawan. Huruf tersebut adalah huruf S. S for school. S untuk sekolah. Mari kita sama-sama sebut huruf S. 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 Okey, tadi kawan-kawan sudah mengenali huruf S. Sekarang, Cikgu Izzah nak ajak kawan-kawan semua cari di mana huruf S di dalam lembaran kerja ini. Okey, mari kita bulat yang mana satu huruf S. Ini bukan huruf S. Ini huruf A. Ini S. Mari kita bulatkan huruf S. Okey, kita cari lagi. Mana lagi huruf S? S. Ini bukan huruf S. Ini huruf B. S. Kita jumpa lagi huruf S. Bulatkan huruf S. Ini F. Ini bukan huruf S. Ya, ini huruf S. Bulatkan huruf S. Bulatkan huruf S. Bulatkan huruf S. Dan bulatkan huruf S. Ya, Cikgu Izzah sudah jumpa. Ada banyak huruf S di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kesemua 8 ini yang telah dibulatkan adalah huruf S. Okey, sekarang tugasan anak-anak dan ibu bapa semua. Cikgu Izzah nak ibu bapa dan anak-anak semua buat aktiviti mencari huruf S di dalam majalah ataupun di dalam surat khabar ataupun sekiranya tak ada surat khabar ataupun majalah di rumah, ibu bapa boleh buat seperti yang Cikgu Izzah buat di sini. Mulakan dengan bilangan yang sedikit. Kemudian boleh tambahkan lagi, perbanyakkan lagi pelbagai huruf dan selitkan huruf S di dalamnya. Anak-anak perlu bulatkan huruf S seperti yang Cikgu Izzah telah buat sekarang. Sekiranya anak-anak semua dah siap, nanti apabila pergi sekolah, bawakan lembaran kerja ke sekolah. Nanti Cikgu Izzah nak tengok, okey? Okey kawan-kawan, selamat membuat aktiviti. Stay at home, stay safe, jaga diri. Bye.